Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Apa motif Majlis Peguam? Kenapa kerajaan takut bertindak? Pendirian yang diambil oleh Majlis Peguam mendatangkan kemarahan dan persoalan dari banyak pihak. Jika Kerajaan Anwar Ibrahim benar-benar mahu ambil tindakan terhadap mereka yang menodai undang-undang berkenaan 3R, maka tindakan seharus diambil terhadap Presiden Majlis Peguam atau Majlis Peguam itu sendiri. Majlis Peguam telah secara tidak langsung menghina Yang di-Pertuan Agong apabila membuat tindakan mencabar kuasa dan prerogatif Yang di-Pertuan Agong dalam membuat keputusan untuk memberi keampunan terhadap Dato' Sri Najib Razak. Jika kerajaan boleh bertindak terhadap Papa Gomo dan Cikgu Bat kerana memfitnah Yang di-Pertuan Agong, kenapa tiada tindakan terhadap Majlis Peguam? Tanya Zaid Ibrahim. Apakah kerajaan mengamalkan dui standard apabila mengambil tindakan? Persoalan lain, adakah tindakan Majlis Peguam mendapat restu ahli-ahlinya? Presiden Parti Makel Sakti RS Tanenteren pula secara tidak berselindung terus menyatakan Majlis Peguam kini berada di dalam kedudukan hipokrasi tahap dewa dengan tindakannya. Benar juga apa yang diandaikan oleh Tanenteren kepada Majlis Peguam sangat selektif dengan tindakannya dan sangat bermotif politik. Ini boleh dilihat Majlis Peguam hanya muncul jika kepentingan tuan politiknya tergugat. Majlis Peguam sanggup kerah ahli-ahli MP turun berdemo apabila seorang hakim hendak didakwa kerana rasuah. Ini sangat jelas satu tindakan politik berselindung di belakang terma separation of power kononnya. Apa kaitan melakukan rasuah dan langgar etika kehakiman dengan separation of powers pun kita tidak tahu. Jelas sekali sembunyi belakang terma undang-undang untuk selamatkan seorang hakim demi takut kes terhadap Najib akan runtuh kerana kesalahan seorang hakim. Majlis Peguam juga berlagak pekak badak apabila terdapat isu memo bocor pejabat peguam negara yang mengesahkan siasatan didapati tiada kes terhadap Dato' Sri Najib Razak tetapi tetap didakwa juga dengan bantuan set-set individu yang menjadi pak sanggup untuk mengikut skrip. Selain itu, Majlis Peguam tidak mendesak supaya siasatan yang sudah lengkap terhadap bekas Gubernur Bank Negara yang telah pun berada di pejabat AG untuk diambil tindakan pendakwaan. Ini kerana mereka tahu kes terhadap Najib akan menjadi lemah dan teralih dan tertumpu kepada pemilik wang RM700 juta yang ramai percaya membabitkan dua tokoh besar di belakang mereka.